Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pasukan Malaysia berdepan krisis kekurangan pemain dalam saingan Piala AFF Suzuki 2020 apabila dua lagi pemain disahkan positif COVID-19 setelah menjalani ujian calitan sebelum perlawanan menentang Laos semalam. Menurut perkongsian wartawan The Star, dua lagi pemain yang dijangkiti COVID-19 ialah pemain sayap Ahya Rasid serta pemain pertahanan Kuan Ting Cheng, dan ketua jurulatih negara Tang Cheng Ho telah mengesahkan perkara ini. Sebelum berdepan Kemboja pada aksi pembukaan kumpulan B pada Isnin lalu, dua pemain iaitu Faisal Halim dan penjaga gol Khairul Azhan Khalid terlebih dahulu disahkan positif COVID-19 dan diarahkan untuk menjalani kuarantin di dalam bilik hotel. Selepas pemain menjalani ujian calitan pada pagi Khamis sebelum berdepan Laos, Ahya dan Kuan Teng Cheng disahkan positif dan kedua-dua pemain diarahkan untuk menjalani kuarantin selama 10 hari. Pengurus Pasukan Kebangsaan Datuk Muhammad Yusof Mahadi menegaskan pemain yang menjalani kuarantin selama 10 hari akan menjalani ujian calitan setiap hari bagi mengetahui keadaan semasa setiap pemain. Sekiranya keputusan ujian calitan negatif, maka pihak pengurusan akan memohon untuk pemain tersebut kembali menyertai skuad kebangsaan. Dengan ketiadaan 4 pemain ini, Malaysia kini hanya mempunyai 20 pemain dari senarai awal, iaitu 24 pemain yang dibawa ke Singapura bagi menghadapi saingan edisi kali ini. Apa yang menjadi kerisauan ialah terdapat pemain lain dalam pasukan yang turut dijangkiti COVID-19 sekaligus terpaksa menjalani proses kuarantin dan tidak dapat beraksi bersama pasukan negara. Sekiranya perkara ini terjadi, maka Tang Cheng Ho akan berdepan cabaran besar dalam mengumpul pemain terbaik bagi menghadapi dua lagi pasukan dalam kumpulan B, iaitu Vietnam dan Indonesia. Skuad Harimau Malaya akan turun berdepan Vietnam pada 12 Disember ini dan akan berehat selama seminggu sebelum menutup saingan peringkat kumpulan menentang Indonesia pada 19 Disember. Malaysia kini tinggal 19 pemain untuk berdepan Vietnam dalam masa 2 hari. Kita tidak pasti lagi dalam masa 2 hari ini siapa pula yang bakal terkena. Selain 4 pemain yang perlu dikuarantin, Malaysia juga masih menanti ketibaan Dion Cole yang belum tiba dari Belgium. Harimau Malaya jelas kian tempang walaupun sudah merekodkan 2 kemenangan di bumi Singapura. Malaysia menang 1-3 ke atas Kemboja dan kemudian 4-0 ke atas Laos. Malaysia nampaknya berada dalam prestasi terbaik di saingan Piala AFF Suzuki kali ini. Namun situasi di luar padang agak merisaukan. Malaysia tidak boleh lagi kehilangan pemain. Diharapkan ada di kalangan 4 pemain itu akan disahkan negatif COVID-19 dalam masa 2 hari ini. Jika tidak, masalah besar akan melanda kem skuad kebangsaan. Mengikut kenyataan daripada Konfederasi Bola Sepak ASEAN AFF, setiap pasukan dibenarkan untuk membawa 30 pemain, dengan hanya 23 pemain boleh didaftarkan untuk satu-satu perlawanan. Jelas ini adalah kemudahan yang telah diberikan kepada semua pasukan. Malah juara bertahan Vietnam turut membawa 30 pemain. Jagoan ASEAN Thailand turut membawa 30 pemain ke Singapura. Dikabarkan Malaysia sedang merayu untuk membuat tambahan pemain. Setelah mengharungi 2 perlawanan, pasukan negara ketika ini menduduki tangga teratas kumpulan B dengan 6 mata. 3 mata di hadapan Indonesia dan Vietnam. Sekian, terima kasih. Teruskan bersama saluran YouTube Awang Studio untuk perkembangan terkini bola sepak Malaysia. Jumpa lagi di video akan datang. Salam hormat dan Assalamualaikum.